Okay. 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 Terusnya, champion dari MSF Rikoto bagi kategori Super 1600 dengan poin sebanyak 317.11 Jack Carr. Grup kotor dulu bro. Pegang dia biasa memang daripada sebelumnya memang dah ada banner. So kita share nampak kat sini MXM Grim Gonzo Super 1600 2018 Heroes. Ini tadi Michael Mack. Kita wakil jadi motor. Okey, sekarang kita nak bina kita cari kita dah tahu nombor kita lagi. Okey, seterusnya bagi MSF Team Toto bagi kategori Sprint. Kita buat yang ketiga dengan poin sebanyak 201.34. Sekali lagi, Michael bagi kategori Street pun dia berpau. Seterusnya di tempat yang kedua dengan poin sebanyak 208.23 Justin Ho. Thank you.
Okay, Daniel Paripurna, thank you Mr. Charlie from EQ Body. Kami sudi menyampaikan hadiah sebentar tadi pada guna-guna MSF di Bongso, kami ucapkan tahniah. Okay guys. Maaf, dia tak boleh dulu. Salah dulu. Okay, lapar? Hungry guys? Okay. Ya, tadi kena jam, hujan lagi kan. Melayan naik motor lagi lah. Siap basah-basah spender lagi kan. Okay, so guys. So, anda semua dijemput untuk menjamu selera dengan terus selera. Okay guys, food boleh ambil kat luar. Dekat luar, ada movie lain. Dan you guys boleh jemput untuk menjamu selera. Okay.